Okey, baik. So, kita dah boleh mula untuk uh, kertas dua, bahagian B, uh, soalan berbentuk pemahaman umum. Okey, untuk pengetahuan kamu semua, soalan pemahaman umum ni, dia mirip seperti soalan UASA. Ujian akhir sesi akademik, peringkat menengah rendah, tingkatan tiga, hampir sama. Betul kan? Ada dia bagi bahan, bahan satu, bahan dua. Kemudian kamu kena jawab empat soalan pemahaman. Betul tak, Azfar? Dan akhir betul tak? Senang ke susah soalan pemahaman? Bolehlah. Senang kan? So, soalan USA tu dibawa ke SPM. Okay. Baik, inilah dia bentuk soalannya. Ya. Alright. Eh. Kenapa sajak pula ni? A kelas Okey nampak eh semua Okey So inilah dia contoh karang karangan pula. Soalan bahagian B. Soalan bahagian B. Uh, so dia akan mulakan dengan soalan enam pemahaman umum. Nampak ni. So dia bagi kat sini bahan satu. Yang ni kita panggil sebagai uh, sorry. Ini dia bang, panggil sebagai keratan akbar kan? Nampak? Keratan akbar ya. Keratan akbar. Baik, yang ini pula bahan dua dia bagi artikel. Artikel daripada majalah Dewan Siswa. Okey. Untuk pengetahuan kamu, bahan satu dan bahan dua ni tema ataupun tajuknya ialah sama. Contoh, bahan satu dia cerita tentang kewangan. Ah ha, tentang tabiat menabung. Amalan menabung. Bahan dua juga dia cerita tentang amalan menabung. Tema dia sama. Tajuk dia sama. Eh? Okey. Lepas kamu dah baca bahan satu dan bahan dua, kamu kena jawab empat soalan. Satu, dua, Tiga. Empat. Okay. Baik, cikgu terangkan. Soalan satu ni, mana-mana soalan pun yang ditanya, memang dia akan tanya tentang maksud. Maksud rangkai kata. Okay. Soalan kedua, dia akan tanya sama ada persamaan per ataupun perbezaan. Okay, yang penting uh, dia minta kamu cari isi dalam bahan satu dan bahan dua. Contoh dia nak cari ada suruh kamu cari langkah-langkah untuk memupuk amalan menabung dan berjimat cermat. Jadi itu ialah persamaanlah. Bahan satu ada langkah-langkah. Bahan dua pun ada langkah-langkah. Okay. So, jawapan berdasarkan bahan satu, bahan dua. Ha, kamu jangan pula kamu reka jawapan sendiri. Tak boleh. Okay. Sekarang ni faham eh? Untuk soalan satu dan soalan dua. Faham? Okey, senang jangan risau. Bahagian B ni insya-Allah lah untuk soalan 6 ni pemahaman umum semua boleh skor. Mudah. Okey. Baik, soalan 3. Soalan 3 ni ah 3 dan 4. Ah pakej sekali. 3 4 ni soalan kebat. Kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Maknanya kamu kena bagi jawapan mengikut pengetahuan kamu. Pengetahuan dan juga pengalaman kamu sendiri. Ataupun daripada kamu punya pembacaan. So kamu kena terjemahkan dekat soalan tiga dan soalan empat. Dia tanya pendapat anda. Ah ha, pada pendapat anda, apakah sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia yang muda? So, bagi jawapan sendiri. Kamu jangan pula cari dalam petikan. Eh? Tahu? Jangan ambil dalam petikan. So, kena fikir jawapan sendiri. Memang tak ada pun jawapan kat dalam petikan ni. Memang tak ada. Okay, so soalan empat pun sama. Tapi yang be bezanya dia bagi situasi tau. Dia bagi situasi. So, dia bagi situasi and then kena kasih. Oh, kena kasih jawapan yang sesuai. Ya, yeah, yang okay, mak jawapan yang logik. Yang ada fakta. Yang boleh diterima akal. Ha, ah, jangan bagi jawapan yang kelakar-kelakar. Jangan eh. Oh. Okay, soalan empat ni dia bagi situasi lah kan So, kamu kena bagi pendapat, bagi cadangan uh, Untuk selesaikan masalah dekat atas ni Tapi kamu kena bagi jawapan sendiri Okay, nanti cikgu tunjuk eh Okay, so setakat ni soalan tiga, empat faham eh Okay, faham. Bagus. Okey. Okey, kalau dah faham, kita dah boleh jawab. Okey, kita tak apa cikgu akan bimbing eh. Ha, sebab ini memang ialah kamu form 4 memang first time tahu dia punya format kan. Okey. Berapa? Okey, baru ada 15 orang. Okey, yang baru masuk tulis nama eh dekat chat. Terima kasih. Okey, bahan satu, siapa nak baca? Ada tak yang sudi nak baca? Ada terbaik. Asif. Asif nak baca ke Asif? ah ha, baca je. Boleh tu. Ah boleh. Kalau boleh baca macam baca berita boleh. Tak boleh berkurang orang baca baca. Uh, Kuala Lumpur. Usaha untuk meningkatkan literasi kewangan ialah perkara utama untuk memperkasakan individu dengan pengetahuan dan kemahiran yang diperlukan demi mempertingkatkan kesejahteraan kewangan seseorang. Ketua Eksekutif Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional, PTPTN, Ahmad Dasuki Abdul Majid berkata, keputusan mengenai pengurusan kewangan yang dibuat pada setiap hari ternyata akan memberikan kesan berdekalan kepada ketenangan juga kesejahteraan masa hadapan. Peranan ibu bapa untuk menyemai budaya dan tabiat menabung dalam diri anak-anak amat penting. Amalan menabung boleh dimulakan seawal usia satu hari anak walaupun walaupun jumlah yang disimpan sedikit selaras dengan tema hari tabungan sedunia tahun 2021 iaitu hold on to your financial future. Amalan menabung dan budaya berjimat cermat ialah elemen penting untuk menentukan dan menjamin masa depan setiap individu. Ahmad Nasuki berkata, antara pendekatan terbaik untuk membudayakan sikap menabung ialah kita perlu mengadakan pelbagai inovasi seperti pelaksanaan program dan aktiviti yang terarah kepada tabungan agar dapat dijadikan amalan dalam kehidupan rakyat negara ini. Okey, terima kasih Hasif. Baik. So, sebelum cikgu terangkan petikan ini, cikgu nak tanya, ada tak perkataan yang kamu tak faham melalui kartan akhbar ni? Okey, komen saja dekat chat Zoom ni. memperkasakan eh memperkasakan diri dia tak lebih tahu lah sebab itu memang soalan dia oh nasib baik Cogi ingat soalan dia eh ah, yang tu cikgu tak boleh bagi tahu lagi sebab itu soalan yang kita nak jawab okey literasi literasi tu macam uh, okay, kalau perkataan tu literasi saja, dia lebih kepada celik ataupun tahu tentang sesuatu. Atau literasi itu macam celik Ataupun kemahiran membaca Ataupun mengenal huruf Ataupun kepakaran mengenali, mengenalikan komputer Itu makna literasi Tapi kalau dia gabungkan literasi kewangan Maknanya uh, Kemahiran dalam dalam Aspek kewangan Ataupun uh, Dia tahu selok-belok dalam kewangan uh, Itu makna literasi kewangan Okey, faham eh? Baik-baik. Kalau kamu nak tahu perkataan senang je. Kamu Google saja PRPM. Cuba bagi tahu kan sebelum ni. PRPM ni kamus dewan bahasa. prpm.dpp.gov.my. Okey. Okey lagi ada lagi tak? Tak ada eh? Ha? Inovasi. Okey, inovasi dekat perniagaan mana? Kadang-kadang kita kena tengok dia punya okey, perniagaan mana? Oh, okey, okey, okey. Okey, inovasi tu macam pembaharuan. Pembaharuan inovasi. Okey, contohlah Ha, contohlah kan dekat sekolah kan, um, ada barangan barangan terpakai ataupun barang kita semula, kan uh, contoh macam botol, okay, botol tu barangan terpakai, tapi kita jadikan botol tu untuk uh, dijadikan sebagai bahan yang baru. Ha, selama ni botol tu kita buang je. Tapi botol tu kita pakai balik. Kita uh, membuat barangan baru. So, so itulah satu inovasi. Contohnya botol tu kita jadikan pasu. Apa lagi? Apa lagi? Ha, tempat siram, uh, siram pokok. So itu inovasi. Jadikan barangan itu kepada barangan yang baru. Ha, faham? Itulah dia inovasi. Pembaharuan lah pembaharuan. Okey, itu saja eh. Okey, sur so kat sini uh, dia sentuh tentang tabiat menabung. Ah, uh, so dia berkaitan lah apa dia peranan ibu bapa. Uh, untuk memastikan anak-anak ni menabung. Uh, so ibu bapa ni kena memastikan sejak anak-anak tu menabung sejak kecil. So apa lagi yang dia beritahu? Ah, dia beritahu kepentingan amalan menabung. Apa kepentingan dia untuk menjamin masa depan? Okey, apa dia cara nak memudayakan sikap menabung? Kita kena mengadakan pelbagai inovasi. Uh, seperti pelaksanaan program dan aktiviti ke arah uh, yang terarah kepada tabungan. Okey. Baik, pereng uh, perenggan pula bahan yang kedua. Siapa nak baca artikel? Saya, hey, go. Okey, bagus. Amalan nampung merupakan satu tindakan proaktif yang memberikan kesedaran kepada seseorang untuk membuat persediaan bagi menjamin masa hadapan yang cerah. Kini, amalan menyimpan tabungan di bank dan skim pelaburan yang menjanjikan dividen yang tinggi merupakan inisiatif yang efektif bagi memastikan wang tabungan terjaga bahkan disimpan dengan selamatnya. Walaupun terdapat pelbagai kekangan untuk seorang seseorang murid, jimat dan menabung, masih ada ruang untuk mereka meneliti keadaan keuangan mereka. Antara cara untuk berjimat agar dapat menampung termasuklah menggunakan kad, ke, kad, khas untuk murid-murid ketika membeli barang-barang keperluan sekolahan. Hal ini dikatakan demikian kerana kedai buku dan alat tulis memberikan potongan istimewa untuk murid menggunakan kad sebut semasa membuat pembelian. Selain, selain itu, kita juga dapat menjimatkan penggunaan wang dengan mem memanfaatkan bahan-bahan rujukan yang terdapat di dalam perpustakaan atau meminjam buku-buku tersebut daripada saudara mara atau rakan yang telah tamat persekolahan. Melalui cara ini, kita dapat membantu ibu bapa dari aspek perbelanjaan per persekolahan. Okey, terima kasih Irfan. Oh, semangatlah. Eh. Okay. Uh -huh. Irfan Hasif. Okey, bagus. Okey, uh, untuk artikel ni ada tak perkataan yang tak faham? Uh, tak apa, tanya je. Tanya je. Tak ada siapa kecam. Kamu tahu tak apa tak apa dia cikgu punya kesilapan waktu cikgu zaman sekolah. Dulu cikgu ni murid yang sangat pasif. Nak tanya pun malu. Sebab apa bila cikgu dalam fikiran cikgu kalau cikgu tanya tu cikgu risau yang pertama orang galakkan cikgu, yang kedua cikgu risau cikgu marah. Marah cikgu kalau cikgu tanya. Padahal benda tu tak berlaku pun. So, janganlah malu untuk bertanya. Kalau tak bertanya, sesak jalan. Itu ha, dia kata-kata hikmat. Ha. Kalau malu bertanya, sesak jalan. Inisiatif. Okey. Kamu gariskan kat mana inisiatif? Cikgu pun tak nampak. Okey, ni dia. Inisiatif tu maknanya inisiatif tu ialah usaha. Usaha Usaha Langkah ha, Itulah perkataan yang Kita panggil Bukan perkataan memastik lah Perkataan ni namanya sinonim ha, Sinonim Sama dengan usaha, langkah Ataupun cara Okay lagi ada lagi tak? kekangan. Kekangan. Dekat manakah kekangan? Okey, kekangan tu maknanya halangan. Halangan. Ataupun cabaran. Kekangan tu halangan atau cabaran. Okey, lagi. Okey, tanya lagi. Dividen. Oh, dividen. Cikgu faham kenapa kamu tak faham? <laughs> Cikgu faham kenapa kamu tak faham? Uh, bila kamu dah bekerja nanti kamu dah masuk dalam pekerjaan kamu akan faham tentang dividen. Okey macam nilah. Okey macam ni cikgu bagi contoh eh. Okey contoh cikgu bagi uh, kat sini nama Irfan. Okey Irfan Yang ni nama Hasif. Okey dua orang ni. Eh. Okey so Irfan ni dan Hasif kedua-duanya menabung. Irfan, sebulan, setiap bulan dia akan simpan seratus. Hasif pun setiap bulan dia akan simpan seratus. Selama dua belas bulan lah. Tahun kan? Ini pun sama, dua belas bulan. Right. So, setah. Alamak, kejap ah, ada emergency.

Okay, sorry kelas ada menyisir jadi. Okay, uh, dengar tak suara cikgu? Dengar kan? Eh? Dengar cikgu Okay So, setahun Irfan dapat Seribu Hasil pun dapat seribu Okay, ni kalau simpan biasa Okay, contohlah Irfan Dia simpan duit tu dekat uh, contoh dia simpan duit dekat ASB ASNB Amanah Saham Nasional Berhad kalau Irfan simpan duit dekat ASB tu Irfan akan dapat dividen so dia tak, tak akan jadi seribu tau dia akan jadi seribu seratus Ah ha, Irfan akan lebih 100. Contohlah contoh. Eh bukan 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 okay, sorry sorry silap silap bukan 1100. Contoh dapat 2000. Ha 2000. Nampak? Beza tak? Beza 1000. So better simpan dekat SB berbanding kita simpan tabung sendiri. Ha, itulah di dividen. Dividen tu tahu dia akan dibayar secara tahunan. Ah, okay. Dia macam dividen tu macam duit yang kita dapat hasil daripada pelaburan ah, saham. Okay, faham tak? Itu masuk dividen. Ah, macam cikgu sekarang lah. Cikgu buat simpanan macam uh, financial lah. RM20,000. Cikgu simpan. Uh, cikgu ribu tu selama 30 selama 30 tahun. So setiap bulan cikgu kena bayar 100 dekat BSN and then hujung tahun cikgu akan dapat dividen. Duit cikgu simpan 100 setiap bulan dapat 1000. Tu dapat dividen lagi. Ah ha, macam tu lebih kurang. Okay, settle Eh. Okay. Itu contohlah. Kiraannya tak semestinya, tak semestinya tepat. Contoh-contoh. Okay, sekarang. Alhamdulillah. Ada lagi tak perkataan yang tak faham? ada eh okey untuk bahan dua ni dia fokus pada apa ah ha, macam apa lagi kata ya masih lagi melamun menabung. dia beritahu tahu cara-cara kita nak menabung menggunakan kad khas untuk murid-murid ketika membeli barang-barang keperluan sekolah. sebab apa? Kalau kita ada kad khas tu kita dapat diskaun atau potongan istimewa, kan? So hasil daripada potongan istimewa tu duit lebihan tu kita boleh simpan. Ha, lepas tu kalau kita nak Jimat duit lagi, kita boleh manfaatkan buku rujukan dekat perpustakaan. So, tak payah beli buku. Right. Itu contohlah. Okey. Baik, so, uh, sekarang kita jawab eh. Berikan maksud rangkai kata memperkasakan individu. Okey, cara nak jawab ni, kamu nak huraikan maksud ni, kamu kena a uh, maknanya kalau ini satu okey satu perkataan, satu perkataan. So jawapan kamu pun ada dua perkataan. Baik. Kamu kena uh, jelaskan, memperkasakan tu apa, individu tu apa. Ha, lah kamu lebih kepada mencari perkataan yang sinonim ataupun sama maksud. Okay, contoh kat sini. Eh. Cara nak jawab dia macam ni. Kamu kena salin balik kepala soalan. Berikan maksud rangka kata memperkasakan individu. So, salin balik kepala soalan. Eh. Maksud, lambat-lambat-lambat. Kita ambil ni eh. Maksud. Maksud rangkai kata. Memperkasakan individu. Ialah. Okay, apakah maksud rangkai kata memperkasakan individu? Oke, okay, siapa tahu memperkasakan tu apa dia? Memperkasakan. Kita selalu dengar gagah perkasa. Gagah perkasa tu makna gagah dan kuat. Ah ya, yeah, betul Asfa, menguatkan. Bagus. Menguatkan. Menguatkan eh? menguatkan. Okey, apa dia sinonim bagi individu? Individu tu apa dia? Adakah individu tu gorgon? Aduh. Apakah maksud individu? Ya, yeah, individu tu adalah manusia. Cuma tengok TikTok kan, gorgon-gorgon benda lah. Okay, menguatkan individu eh individu tu orang menguatkan orang orang menguatkan seseorang seseorang eh gorgon ni kalau kita tengok uh, adalah dia macam reveal lah eh? gorgon ni dia macam macam mana je nak tunjuk eh dia macam ikan duyung lepas tu rambut dia banyak ular ada ah, cerita apa? Cuma tak ingat cerita apa. Cerita orang cerita, cerita, cerita Hollywood tu. Ada macam perempuan sihir ni dia rambut dia ada ular-ular. Tu dia punya kaki dia macam duyung. Itulah Gorgon. Ah, ah Medusa. Ya yeah, Medusa. Ah, itulah dia Gorgon. Ah, dengan mata di batu. Cerita apa eh? Itulah dia Gorgon eh. Dalam TikTok tu gorgon tu apa? Ular kan? Betul. Ular kata gorgon tu ular. Ha yalah sebab rambut dia ular tu. Si tanggang Percy Jackson ada. Gorgon kucing. Okay dah selesai. Senang je soalan satu ni. So yang, yang pasti dia kena ada relate lah dengan teks tu kan. Kena ada relate lah dengan teks tu. Oi. Okey, dengan berdasarkan bahan satu dan bahan dua, nyatakan langkah-langkah untuk memupuk amalan menabung dan berjimat cermat. Ya ini kamu kena ah lupa dah kena bagi tahu. Okey, kalau dia tiga markah, kamu kena bagi dua isi sahaja. Lagi satu markah tu ialah markah bahasa. Tapi walaupun dia nak dua isi, kamu digalakkan untuk bagi lebih. Sebab kalau ada salah, kamu ada jawab backup. Jawapan backup. So jangan bagi jawapan cukup-cukup makan. So manfaatkan soalan bahagian B ni, kamu bagilah jawapan yang banyak pun tak apa. Kan eh? Right. So halim balik. Kepala soalan kena tulis. Jangan kamu bagi jawapan dalam bentuk point-point. Ha, kalau bagi poin-poin ni, kalau pemeriksa yang tegas tu, tak tahu lah, tiga markah dia bagi satu ke, kan? So, jangan abaikan kepala soalan. Salin balik. Okey. Berdasarkan bahan satu dan dua, salin je tak apa. Berdasarkan bahan satu dan bahan dua. Langkah. Langkah. Untuk memupuk, amalan, membaca. Ialah apa dia? Eh, ada lagi. Eh, membaca pula, subhanallah. Amalan menabung. Amalan menabung. Dan berjimat cermat ialah apa dia? Ya ini kamu kena ambil jawapan daripada bahan eh jangan kamu fikir sendiri. Okey. So tengok dekat teks langkah-langkah untuk mupuk amalan menabung. Kita eh, apalah yang ni kita ambil satu je lah tak ambil banyak-banyak eh. Ambil satu je. Oke, okay, tengok bahan satu. Apa dia langkah-langkah untuk memupuk amalan menabung dan berjimat cermat? Siapa tahu? Ah, ha, jumpa. Langkah-langkah tu maknanya usaha-usaha, cara-cara kalau ada inovasi kejap-kejap okay, Ya, yeah, inovasi tu betul yang pengumuman Okey, asfal itu bahan dua. Ya yeah, Alia betul. Yeah. Okey, uh, jawapan asfal tadi ke okay, jawapan Faris Faris dan siapa ni? Subhanallah je. Irfan Faris tu itu betul. Jawapan Alia pun betul. Okey, kita ambil jawapan Alia tadi. Dia kata peranan ibu bapa. Eh? Ibu peranan ibu bapa untuk menyemai budaya dan tabiat menabung dalam diri anak-anak amat penting. So, dekat sini peranan ibu bapa. Eh? Ialah eh, Ibu bapa perlu Ibu bapa menyemai Budaya dan tabiat Menabung Dalam diri anak-anak Okey yang inovasi pun betul eh tak ada masalah. Tapi cikgu nak ambil satu isi saja. Kalau kamu nak buat it, dua, boleh. Okay. Selesai bahan satu, kamu lihat pula apa langkah yang kamu jumpa dekat bahan dua. Apa langkah-langkah untuk menyemai amalan menabung? Perangan kedua, dia bagi tahu dah apa dia cara untuk menyemai dalam menabung dan berjimat cermat. Uh, kamu just tulis keyword ya. Yeah? Ya, yeah, menggunakan kad khas ialah menggunakan kad khas untuk murid-murid mem ketika membeli barang keperluan persekolahan. Bila kita gunakan kad khas dapat potongan. So duit lebihan tu kita boleh simpan. Okey, baik. Seterusnya murid-murid menggunakan kad khas ketika membeli barangan keperluan persekolahan persekilahan pula. Okey eh? tu saja. Dah selesai untuk nombor dua. Nombor dua ni mana-mana soalan pun memang jawapan dalam bahan. Okey eh. Okay, setakat ni Soalan satu Dan soalan dua Faham tak? Okay Faham eh Senang je Yang penting Kepala soalan ni Kamu salin balik tau Kamu jangan bagi point-point ah, Salin Lagi satu Kamu kena ingat Selepas ialah Mesti ada Frasa nama Ataupun kata nama Nampak ni? Ibu bapa ni ialah kata nama. Tak boleh. Lepas ialah ialah menyemai, ialah mengadakan, ialah menganjurkan, tak boleh. Mesti ada subjek. Mesti ada frasa nama. Ialah ni ialah ialah merupakan kata pemerintah. Selepas ialah mesti ada frasa nama. Right. Itulah dia kesalahan bahasa yang selalu Cikgu jumpa. Nampak tak? cikgu lepas kita pernah wacana pun cikgu kan mulakan dengan frasa nama nampak tak ada pun cikgu buat seterusnya menggunakan seterusnya memberikan tak ada mesti ada subjek sebab kita faham konsep ayat tu apa dia ayat yang lengkap mesti ada subjek mesti ada predikat kalau dia ada predikat saja itu bukan ayat itu ialah frasa ya frasa Dia yeah, betul. Negalakan diwajibkan sebenarnya. Hmm. Okay. Alright. Ush. penat juga ah uh, ni. Masuk puasa ni. Cikgu lagi mencabar sekolah Cina. Hari-hari tengok orang makan. Okey, Hari Tabungan Sedunia disambut pada 31 Oktober setiap tahun agar dapat meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kepentingan amalan menabung. Pada pendapat anda, apakah sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia masih muda? Okey, ni kamu fikirlah jawapan sendiri. Right. Okey, saling balik. Salin balik frasa ni eh. Uh, kelas jangan jawab lagi eh. Cikgu nak akan sediakan padlet. Okay. Sebab. Sebab. Kita perlu menabung. Wang. Pada usia yang masih muda. Ialah. Apa oh dia? Okay, so cikgu nak kamu respon dekat padlet macam biasa lah. Right. Ha, sebab jawapan kamu ni macam-macam. Ah, -macam. okay, so cikgu nak tengok betul ke tak ni. Okay, so kamu kena uh, boleh? ah, uh, okay, kita guna benda wacana tu untuk mengasingkan mengasingkan jawapan, mengasingkan idea. Okey, untuk soalan kebat ni, dia bukan kamu nak hurai. Ada air topi, air hurai, air contoh jangan. Pakai contoh tak payah bagi contoh. Kamu kena bagi satu ayat saja kita kena banyak gunakan kata hubung. Supaya, agar, kerana. Okay, so kamu respon dekat padlet. Okay, Kak ah, Cikgu Salim dia punya ni eh. Okay, so kamu ambil ni. Frasa soalan ini kamu kena ambil. Sebab-sebab okay. kita perlu menabung wang pada usia muda ya sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia muda. Okey kejap ni dia. Okey. Ya Allah Ialah apa dia? Sambung-sambung. Okay, kamu untung lah sebab kamu dah belajar lah. Kan, bahagian, karangan bahagian A kamu dah belajar. Kata bahasa pun kamu dah sentuh sikit kan. Kawan-kawan ha. kamu tu masih terpinga-pinga lagi. <laughs> tak tahu lagi format macam mana. So, untung lah kamu dah tahu sikit. Oh, oh tak boleh eh. Tak boleh edit eh. Kalau tulis edit, kamu salin balik. Soalan ni je soalan dia. Sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia yang muda ialah sebab dia nak kamu bagi jawapan sendiri. Ah kamu tak ada kaitan langsung dengan bahan satu, bahan dua. Okay. Apa sebab dia? Okay, saya lupa bagi tahu. Uh, kalau ada empat markah bagi tiga isi. Tapi cikgu galakkan kalau jangan bagi kita GAC bagi lebih 4 ke 5 ke letak saja. So kalau 4 markah sekurang-kurangnya 3 E EC. Right. Ah, uh, yang respon tu tulis nama masing-masing. Okey tak apalah untuk permulaan ni kamu bagi satu jawapan pun tak apa, saya terima. Bagi satu pun tak apa sebab kalau nak tunggu sampai empat tu lama pula. Okey bagi satu je. Okeylah satu jawapan je yang cuma nak. Okey yang dah respon ni tulis nama eh. Okey. Akil Azman. Okey, cikgu gabungkan frasa soalan tadi eh. Sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia muda, pada usia masih muda ialah kita dapat mempunyai. Ah, bukan kita dapat mempunyai. Kita akan mempunyai simpanan wang untuk Ah, okay. bukan kita dapat menggunakan wang simpanan. Kita dapat menggunakan wang simpanan untuk masa depan kita. Okay, baru betul. Okay. perfect. Ah, tak apa, tak apa. Jangan takut-takut. Okay, siapa lagi ni? Okay, yang yang respon ni tulis nama masing-masing. Ya. Okay, puteri. Okay, jangan jangan lupa letak frasa soalan. Kepala soalan tu eh. Sebab-sebab kita perlu nabung wang pada usia masih muda ialah kita dapat menggunakan wang simpanan jika berlaku kita dapat menggunakan wang simpanan jika berlaku suatu. Jika berlaku jika menghadapi situasi kecemasan. ataupun kan jika kita dapat menggunakan wang simpanan apabila menghadapi situasi kecemasan. Okey eh Putri. Faris Ilham. Antara sebab kita perlu menabung sejak kecil ialah kita dapat menggunakan wang yang telah. Okay, jangan gunakan singkatan tau. Wang yang tersimpan pada masa yang depan. Kita dapat menggunakan wang yang tersimpan kita dapat menggunakan wang yang telah disimpan pada masa hadapan. Boleh boleh. Boleh terima. Okey, Irfan Husainis. Kita masih muda, wang pada wang pada usia pada usia masih muda kerana kita boleh menggunakan wang yang disimpan itu kerana kita boleh menggunakan wang tak payah ini ambil ni ya wang simpanan je senang ah ha, wang simpanan wang simpanan itu wang simpanan itu tak sesuai kita gunakan kata arah ha. eh kata arah itu tu ialah kata ganti nama diri tunjuk ah ha. wang simpanan tersebut ke masa hadapan bukan ke masa hadapan ha. pada masa hadapan seperti membayar yuran sekolah. Okey. Asyik sebab sebab kita perlu menabung wang pada usia masih muda adalah ha nampak. Adalah jangan guna katlah gunakan ialah. Ialah Kita dapat belajar ialah kita dapat belajar untuk kita dapat belajar untuk berjimat cermat untuk mengamalkan untuk mengamalkan amalan berjimat cermat betul bila kita simpan duit tu kita dapat mengamalkan amalan berjimat cermat Kenapa cikgu edit macam ni? Kalau akan perasan ni, untuk ni ialah kata hubung tau. Kata hubung ni, function dia, um, dia memisahkan dua ayat. Okay, cuba cikgu cerakinkan ayat ni. Kita dapat belajar, itu ayat pertama. Ayat kedua, mengamalkan amalan berjimat-jimat. So, ayat pertama, kita dapat belajar. Ayat kedua, kita mengamalkan amalan berjimat-jimat. Itu cara kita nak check betul tak kata hubung yang kita buat tu. Kalau kata hubung tu kita boleh pecah dua ayat, betul lah. Kalau kata hubung tu tak boleh pecah dua ayat, kata hubung kamu salah. Right? Ha, ini, ini dalam scope ayat majmuk. Nanti kita cikgu akan ajar. Eh. Alright, siapa lagi? Sorry cikgu tak baca eh. Banyak sangat yang respon. Okey, apa beza adalah dengan ialah? Okey, lepas ialah harus diikuti oleh kata nama atau frasa nama. Contoh. Um, nama bangunan itu ialah apa eh? Menara Megah Holding. Nampak? Lepas ialah ialah selepas ialah tu harus diikuti oleh kata nama atau frasa nama. Aa, tak boleh lepas ialah tu kata kerja. Sebab memang peraturan dia macam tu. Lepas ialah mesti kata nama ataupun frasa nama. Nama saya ialah Muhammad Amirul Amin. Murid itu ialah anak saya. Nampak? Tak boleh lepas ialah kata kerja. Antara cara untuk mengamalkan amalan bersenam ialah eh, Contoh lagi kan. Antara cara uh, mengamalkan uh, Antara cara mengamalkan pemakanan yang sihat Ialah Mengurangkan pengambilan bla bla bla. Tak boleh. Ialah Kita harus mengurangkan. Nampak? Okay, adalah tu apa dia? Adalah tu Lepas adalah kena ada kata adjektif ataupun kata tugas. Kata tugas tu ialah kata seni nama ataupun kata hubung. Ha, nampak contohnya uh, lelaki itu adalah sangat cantik. Sangat cantik tu ialah kata adjektif. Program itu diadakan adalah bertuju adalah untuk Nampak? Untuk tu ialah kata tugas. So itulah beza adalah dengan ialah. Okay, topik ini cikgu akan ajar dalam kata tugas. Right, eh? Kata tugas. So jauh lagi perjalanan kamu ni. Kata tugas tu perkataan terakhir dalam morfologi. Okay, Azfar Hakim. Okey. Pada pandangan saya. Sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia masih muda ialah kita dapat mengatasi kekurangan wang untuk teruskan. Ah, Okey. Kita dapat mengatasi Okey. Ah, ayat Alfa ni susah sikit nak faham. Kita ambil ayat muda mudah mudah saja. Ya? Kita dapat, okay, simple-simple ya. Ha, walaupun ayat kita macam ayat dah jenam, tapi faham. Okay. Kita dapat menggunakan wang simpanan tersebut untuk melanjutkan ah, ha, melanjutkan pengajian pengajian di U University. Right. Nampak? Senang je. Setelah itu, amalan menabung juga boleh digunakan. Ah, ha, bukan amalan tu yang kita nak gunakan. Kita tak gunakan amalan. Kita gunakan wang tu. Wang tabungan namanya. Wang tabungan ataupun wang simpanan. Wang simpanan juga boleh digunakan, bukan digunakan, digunakan. Apabila menghadapi situasi kecemasan. Apabila kita menghadapi situasi kecemasan seperti kekurangan wang untuk membayar bil utiliti dan lain-lain keperluan segera. Tak payah lain-lain pun semua dan lain-lain. Cukup. Nampak tak? Inilah the function kata hubung. Apabila ialah kata hubung eh. Ah, ha, kita boleh pecahkan dua ayat. Wang simpanan juga boleh digunakan. Itu ayat pertama. Wang simpanan subjek juga boleh digunakan ialah predikat. Nampak? So, ayat pertama ialah wang simpanan juga boleh digunakan. Warna buat tiga warna lain eh Sekejap Aduh Apa-apa Ayat kedua, kita menghadapi situasi kecemasan. Seperti kekurangan wang untuk bayar bil hospital dan lain-lain. Itu ayat kedua. Pak, itulah function kata hubung. Dia menggabungkan dua ayat yang berbeza. Okay, that's fine. Okay, tak apa. Belajar. Learn from lesson. Okay, siapa lagi yang cikgu boleh baca? Anna Faris eh? Sebab-sebab kita kita perlu menabung wang pada usia masih muda ialah kita dapat menggunakan wang tersebut bagi bagi pembelajaran. Bukan bagi ya, wang tersebut untuk tujuan pembelajaran ataupun digunakan untuk masa hadapan. Tak payah panjang-panjang, cukuplah ni untuk tujuan pembelajaran pendek-pendek cukup menggunakan one sebut untuk tujuan pembelajaran Okay, dekat sini untuk bukan berfungsi sebagai kata hubung Untuk kat sini berfungsi sebagai kata sendi nama Eh tak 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 bukan bukan sorry sebab tujuan pembelajaran tu bukan kerja nama eh. Ha ni. Baru betul. Nampak kat sini eh? Cikgu highlightkan untuk ni eh. Nampak? Ayat pertama dia ialah kita dapat menggunakan wang tersebut. Nampak? Yang kedua nampak pembelajaran pembelajaran ni ialah kata nama. Kat, untuk ialah kata sendi. Kata sendi tambah kata nama dah jadi kata sendi nama. So untuk ni ada dua function. Yang pertama kata sendi nama, yang kedua kata hubung. Tapi ayat ni masih lagi betul. Untuk pembelajaran eh. Okay, so ni betul juga. Okay, faham eh? Tak faham tak apa. Sebab itu dalam ayat majmuk. I majmu bukan cikgu kan ajar. So memang kamu kena belajar lebih lagi dalam ukuran tentang bahasa ni. Itulah punca karangan kamu markah dia rendah sebab kesalahan sintaksis dan kesalahan morfologi. Okay. Sebab tu lah cikgu nak kamu respon. Setiap kali cikgu suruh cikgu, supaya kamu tahu kesilapan kamu apa dan bila kamu dapat kesan kesilapan kamu, kamu akan perbaiki dan kamu tak akan buat lagi kesalahan yang sama. Eh. Okey, Alia. Sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia masih muda ialah supaya. Ah, ha, ini pun salah. Okey, Alia ada tak Alia? Ada eh? Ha, Okey, Alia dengar Alia eh? Okey, macam cikgu beritahu tadi, cikgu beritahu asfar tadi kan. Lepas ialah tak boleh ada supaya. Supaya ni kata tugas. Supaya ialah kata tugas. Kalau ini adalah, tak apa letak supaya. Tapi ini ialah. Lepas ialah kena letak kata nama. Kita perlu menabung wang pada usia masih muda. Okey, sebab-sebab ialah. Kita Dapat mengamalkan amalan berjimat cermat supaya kita dapat mengelakkan sifat boros. Nampak? Nampak eh? Barulah ada kesinambungan ayat tu. Ayat pertama kita dapat mengamalkan amalan berjimat cermat. Ayat kedua kita dapat mengelakkan sifat boros so tu, uh, sebab sebab kita kena menabung ni sebab kita nak amalkan amalan berjimat cermat. Kan? Okay. So, kenapa penting ke kalau kita amalkan amalan macam-macam? Sebab kalau kita tak mengamalkan amalan amalan berjimat cermat, kita akan mengamalkan amalan membazir. Membazir itu amalan syaitan. Okey. itulah pentingnya amalan berjimat cermat. Okey. Sekarang kita tengok jawapan Afifah. Sebab-sebab kita perlu menabung wang pada usia muda ialah ah ni pun sama. Lepas ialah kena ada frasa nama. Ialah kita dapat menggunakan wang simpanan untuk masa hadapan atau hari tua. Tak perlu ulang untuk dua kali. Okay. Irfan Husaini. Kita belum mengenalkan spanan tersebut pada masa hadapan seperti bayaran sekolah. Eh ni semudah dah semak tadi. Okeylah okay, jelas semua? Eh? Okey. Alright, so apa yang cikgu tegur tu Pastikan lepas ni kamu jangan buat benda yang sama Alright Okay, kita teruskan dengan soalan keempat yang tak air sekali eh. Oh, nak dekat habis kelas lah. Okay, kita cuba buat laju sikit eh. Rakan anda Kalish Ingin membeli sebuah komputer riba untuk memudahkan dirinya melayari internet, menyiapkan kekuasaan sekolah dan menghadiri kelas secara dalam talian. Namun demikian, Kalish tidak mempunyai isi pandai yang mencukupi untuk membeli komputer tersebut. Okay, so kawan kamu namanya Kalish. Dia nak beli komputer riba tapi duit tak cukup. So sebagai rakannya, apakah usaha-usaha yang akan anda lakukan untuk membantu Kalish mendapatkan kopi tersebut? So kamu sebagai kawan baik dia, apa yang kamu boleh buat untuk bantu kawan kamu tu? Alright. right. Pandai untuk dia. Ada ke kawan macam tu? Kita simpan duit, betul kita bagi dia. Oh, baik betul eh. Tak ada, eh? tak ada. Kawan baik pun tak ada macam tu. Sebab kita kecil pun, kita waktu sekolah pun kita semua mengharapkan keluarga lagi kan. Okay. Okay, salin balik lah. Ingat lah. Salin balik frasa, frasa soalan. Usaha. Usaha. Yang akan. Okay, anda. Nampak anda anda eh, anda tukar kepada saya. Anda tukar kepada saya eh. Lakukan untuk membantu Kalish mendapatkan komputer. Komputer apa ni? Tersebut. ialah. Okey, lepas ialah frasa nama ialah saya akan apa? Ah, saya akan apa? Okey, kelas respon, respon. Ah, so tulis kat sini eh. Usaha-usaha yang akan saya lakukan untuk membantu Kalish mendapatkan komputer tersebut ialah saya akan macam mana kamu nak realisasikan Realisasikan hasrat Atau keinginan kamu nak memiliki sebuah komputer riba Laptop Alamak Tadi ada yang Okay, sorry, sorry kelas. Okay, soalan empat ni faham tak? Okay, cikgu bagi clue lah kan. Ha, dah, uh, dia lain typing. Ah, clue tu contohlah, saya akan menasihatinya. Ha, uh, kamu boleh nasihat je lah. Menasihatinya supaya uh, menyimpan wang. Uh, itu itu cara juga. Ataupun saya akan uh, meminjamkannya wang untuk membolehkan dia membeli sebuah komputer riba. Apa, apa lagi? Ha, ataupun saya akan uh, mengajak rakan saya untuk uh, melaburkan wang di pasaran saham. Apa lagi cara nak dapat duit? Ha, kerja. Kerja part-time. Saya akan mengajak ataupun saya akan menyuruh Khalish untuk membuat kerja sampingan. Ha, banyak kan? Sekarang ni kalau nak kerja great food, berpandang kan ada lesen je kan? Betul tak? Ada lesen motor, boleh jadi rider. Betul tak? Itu salah. Tak sahaja igu lah syarat nak jadi nak kerja rider panda ni kena ada lesen walaupun tak cukup umur betul ke ada kat sini yang ni yang jadi rider lah kan kalau tak boleh pun kamu boleh guna ID kawan kamu kan ID abang ke ataupun ID siapa-siapa lah guna ID dia and then kamu boleh lah apa jadi rider banyak sekarang ni shopping online Cikgu student ada. Cikgu pun student Cina Chinese, dia berniaga. Dekat face, dekat WhatsApp tu kan kita ada, kita ada WhatsApp apa ni? WhatsApp Business kan. Ha so kat situ kita boleh letak kita punya produk. Hanya jual kat TikTok ke Facebook Marketplace ah ha, macam-macam kita berniaga. Budak-budak sekarang ni kaya-kaya orang -kaya ha? pakai iPhone 14 lagi. Cikgu pakai Samsung ah. Ha? Samsung yang harga 900. Jenis cikgu ni cikgu macam sayang nak pakai duit, nak labuhkan duit untuk handphone yang harga 5000. Cikgu macam tak boleh. Ha, cikgu jenis tahu memang macam itulah. Nak beli laptop pun beli laptop yang refurbished, iaitu refurbished. Laptop terpakai kan, tapi dia punya spek tinggi. Sebab laptop baru memang mahal. I3 sekarang, zaman sekarang I3 pun dah seribu, eh ya, yeah. seribu I3 eh, dua ribu lebih kan I3. I5 pun dah dekat tiga ribu, betul lah. Ha. Tapi zaman cikgu dulu I3 baru seribu enam ratus. Last harga macam tu dua ribu enam belas last macam tu. I3 baru seribu enam, i5 dapatlah 1800. Sekarang ni memang lain. Kan? Harga 2000 lebih dapat i3. Dah lah i3, lepas tu dia punya internal pula baru 256. Kan? Tak dapat 500 GB dah. Biar dulu. Ah uh, ikut spec Biski memang mahal. Tapi itulah. Itu baru laptop biasa kalau MacBook lagi mahal. Okey, lupa eh. Usaha-usaha yang akan saya, yang saya akan lakukan untuk waktu tu, bla bla bla, yang saya akan menyarankan dan menasihati. Okey. Uh, Faris, menyarankan dan menasihatinya tu benda yang sama. So, kamu padam. Ah, padam eh, ambil satu je. Saya akan menasihatinya untuk menabung dan menyimpan wang perbelanjaannya. Okey, Faris betul. Bagus, taniah. boleh je. Okay, sebab tak boleh sebenarnya kalau bawa umur 18 bekerja sebab dia ada akta tau. Ada akta yang tak yang tidak membenarkan kanak-kanak bawa umur untuk kerja. Kalau ada majikan yang buat macam tu dia kena tangkap. Kena tangkap pun kena denda, kita tak ingat. Ada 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 akta buruh. Ha akta buruh tak tak maknanya kanak-kanak bawa umur tak boleh kerja. Okay. Saya akan mengajak Kalish kerja. Kamu kerja apa, Rifan? Saya akan mengajak Kalish. Ataupun ambil yang lagi kali. Saya akan mengajak rakan saya. Rakan saya untuk bekerja untuk bekerja ha, untuk bekerja untuk melakukan kerja sampingan dengan saya di presiden tu apa di mana ha, aku cakaplah di sebuah restoran ha. bolehlah di sebuah restoran ataupun saya akan mengajak rakan saya untuk melakukan uh, perniagaan secara atas talian. Benda yang itu bolehlah. Oh, okey okey. Banyak umur sangat ni buat. Awak saya nampak banyak umur sekarang buat. Kak KK jadi KK KK tu apa dia? KK ke KL? Oh, kota kena balu. Kau kota kansa? Hmm. KK mat. Tu pergi. Abang suka makan kerepek satu. Ha? Mana? kongsi kemukan keripik pisang. Keripik bawang. Okey. Ah, okay. uh, sejak, sejak. Saya nak kerja patah supaya saya boleh bayar universiti kemungkinan insya Allah dapat masuk. Ah, uh, boleh, boleh. Baik, baik, baik. Betul, nak masuk universiti memang banyak, banyak pakai duit. Dulu cikgu masuk UPSI, ha, UPSI mahal yuran dia. SEM 1, 2,400. Nak harga rahmah ni, ha, UITM. 700 ke 800? Ha, murah lah. Ha. mahal lah. Ha. Terketak-ketak je nak keluar duit tu. Okey, siapa lagi yang cikgu yang cikgu tak baca? 17 pula. Oh. Okey, okey. Alhamdulillah. Okey, selesai semua eh. Jadi kesimpulannya, ha kesimpulannya Okey, macam soalan empat tadi pun sama. Empat markah bagi sekurang-kurangnya tiga isi. Tapi cikgu syurkan bagi lebih. Empat isi, lima isi bagi je. Ha. So, pemeriksa akan pilih jawapan yang terbaik. So, cikgu ulang balik soalan keempat ni. Soalan satu maksud. Soalan dua cari jawapan dalam bahan. Soalan tiga, soalan empat, soalan keempat. Right. Okay. Baik, Alhamdulillah. So, selesai kelas kita pada hari ini. So, saya nak ucapkan selamat berpuasa kepada kamu semua. Semoga terus istiqamah. Ya. Okay, so insyaAllah ada Al rezeki panjang umur. Kita akan jumpa minggu depan.